Professor Topek, selebriti ini dan orang yang cari makan dengan sokongan peminat. Kalau kata tak ada sokongan peminat ni, ibarat kawan macam kata kau ni ialah makanan yang orang tak suka. Kau cubalah macam mana kau sumbat makanan tu mak. Piam nang nang ganyo ah. Macam ni si mok gemuk. Mau malah ajak main. Cik main kan? Yang malas main juga.